Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan belajar tajuk ruang dengan kemahiran yang kita akan belajar adalah poligon, sekata dan sudut. Baiklah, kita akan lihat standard pembelajaran untuk hari ini 6.2.1. Murid boleh mengukur sudut pada poligon, sekata sehingga 8 sisi. Baiklah, seterusnya kita akan lihat kemahiran bagaimana nak ukurkan sudut poligon. Untuk ukurkan sudut poligon, yang penting ialah murid mesti kena ada protektor. Kita panggil pembaris ini protektor. Okey, protraktor. Ataupun jangka lukis. Jangka lukis ini digunakan untuk mengukur nilai sudut. Okey, macam mana kita nak ukur? Yang mula-mula kita kena pastikan pusat protektor ini tepat kepada penjuru yang kita nak ukur. Contohnya sekarang kita nak ukur penjuru P. Jadi pusat ini dia kena bersama dengan penjuru P ini. Okey, cikgu akan gunakan protektor yang ada kat sini. Kita akan besar sikit. Okey, kita akan letak di sini. Okey, pusat dia dekat penjuru. Untuk langkah kedua, pastikan garisan. Okey, garisan yang mana? Garisan yang sisi ini daripada penjuru P ini ataupun sisi di sebelah kiri ini kena bertindih di atas garis asas protektor. Garis asas protektor ialah yang ini. Okey, yang ini adalah garis asas protektor. Pastikan dia bertindih salah satu sisi daripada penjuru P ni. Kalau di sini cikgu akan ambil sisi di sebelah kiri. Okey, kita akan tindihkan sisi di sebelah kiri di atas protektor. Okey, cikgu akan bawa protektor ke sini. Okey, tindih di garis asas. Jadi garis asas di bawah, cikgu kena putarkan protektor ini sebegini. Tindih di garis asas protektor yang mula daripada kosong. Jadi protektor ni sebenarnya dia ada dua ukuran. Kita nampak ukuran dalam dengan ukuran luar. Bagaimana kita nak bacakan skala ini? Sama ada kita nak baca daripada ukuran di luar ataupun ukuran di dalam. Terpulang kepada sifar yang ada di garis asas protektor. Kita nampak kat sini adalah sifar yang berada di atas sisi penjuru. Jadi kita kena baca daripada dalam. Okey, kita kena baca sampailah satu lagi sisi yang akan tindih di atas pembaris protektor ni, iaitu sisi yang ini, yang warna kuning, nampak? So bila kita nampak kat sini, kita tengok pula balik bacaan ni, sifar 10, 20, 30, 40, 50, 60. Jadi kita nampak sudut P ini sebenarnya adalah 60 darjah. Murid boleh tulis kat sini 60 darjah sebab dia bertindih di atas 60. Soalan kedua, untuk yang sudut Q yang kita nak ukur, langkah pertama ialah kita kena ambil protektor ini. Pastikan pusat dia sama dengan penjuru Q. Okey, cikgu besarkan protektor ni. Kita akan tindih pusat ini di atas Q. Jadi sekarang kita kena pastikan sudut ini berada di dalam protektor. Dan sisi dia adalah bertindih dengan garis asas protektor. Jadi kalau kita nampak kat sini, ada dua sisi kat sini ya. Ada dua sisi kat sini. Sisi yang atas dan satu lagi cikgu lukis sisi warna merah ini. So salah satu sisi ini kena bertindih dengan garis asas protektor, iaitu garis di bawah protektor ini. Okey, kita tindih lagi. Okey, kita ambil yang kuning tindih di atas garisan asas protektor. Tapi sebab sudut ini berada di luar pembaris protektor, jadi kita kena pusing protektor ni supaya dia di dalam. Okey, jadi kita akan tindihkan garis kuning ini di atas garis asas protektor ini. Dan kita akan baca ukuran untuk garisan warna pink color ini. Jadi sekarang yang tindih di atas garis kuning ini bacaan dalam ke bacaan luar yang mula dengan kosong?
Ya, kita nampak adalah bacaan luar sebab dia mula daripada kosong. Kalau bacaan dalam dia mula daripada 180. Tak boleh. Jadi murid kena ambil yang sifar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 dan 120. Ini garis pink color yang tindih di atas pembaris protektor. Jadi sudut ini adalah 120 darjah. Jadi murid kena tulis kat sini 120 darjah. Cikgu harap murid boleh faham bagaimana untuk ukurkan sudut. Okey, untuk yang last kali kita nampak untuk poligon heptagon ini, kita nak ukur sudut untuk W. Jadi sekarang cikgu akan colourkan dua sisi, iaitu sisi bawah yang warna kuning dan sisi yang atas warna pink. Okey, ini adalah penjuru yang kita perlu tindih dengan pusat protektor. Okey, jadi cikgu bawa protektor ke sini. Okey, dan cikgu besarkan dia. Kita nampak cantik sudut ni berada di dalam lengkungan protektor ini. Jadi kita nampak yang sisi warna kuning sama dengan garis asal protektor dan kita cari yang mula dengan kosong. Ini tak boleh skala luar sebab mula dari 180 tak boleh. Kita cari yang mula dengan kosong. Jadi kita kena baca skala dalaman. Okey, kita baca sampailah tempat yang ada sisi warna pink. Okey, sebab pink color ini dia tak cukup panjang. Jadi satu cara ialah murid ambilkan pembaris. Okey, cikgu ambilkan pembaris keluar. Kita akan panjangkan untuk garisan pink color. Kita akan lukis semula panjang garisan pink supaya kita nampak di skala protektor. Kalau tak, kita tak berapa nampak. Okey, cikgu akan lukiskan garisan pink ini keluar. Okey, ini adalah garisannya. Okey, jadi kita tindih balik. Okey, kita kena baca daripada skala sifar. Okey, sifar 10, 20 dan kita baca sampai yang pink color. Dan kita kena tengok skala di dalam. Okey, kita nampak kat sini garisan pink color ini adalah di antara 120 dan 130. Kalau nak baca dengan lebih detail, kita tengok di sini. Dia lebih kurang 128 darjah. Jadi kita akan tulis kat sini sudut W adalah 128 darjah. Jadi cikgu harap anda boleh faham bagaimana untuk ukurkan sudut untuk poligon. Cikgu akan jumpa kamu dalam video tutorial akan datang. Bye.